JK and Shaki going to Maharaja Chicken Rice. Hi, Royal Highness Chicken Rice. Hi guys, now we are at Honey Chicken Rice. Chicken Rice Maharaja. Maharaja mean like a king, yeah. So we was invited to eat their chicken rice. I need to bring JK and Shaki. You already eating? So come guys. Okay, this is Maharaja chicken rice. So if you are interested to eat, and then you can eat here. See? So many customer. Okay, push. Hi semua. Okay, saya sekarang dijemput. Saya JK, Shaki, Syafi and Ari dijemput ke Maharaja Nasi Ayam di Jalan Keramat. Keramat Permai. Okay, Keramat Permai. Betul-betul tepi jalan. Okay, you boleh tengok sendiri ayam dia. Kalau nak makan ayam golek, ayam panggang semua ada kat sini. Okay, jangan lupa kalau nak cari Nasi Ayam Maharaja. Okay. Okey, tengok ni. Tak cukup satu, kita ambil dua. Tak cukup dua, kita ambil tiga. Nak bawa balik pun boleh. Okey? Okey guys. Okay. Video. Eh, jantan ni dah cemburu dah. Buat video eh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam. Okay, hari ni kita nak mempromosikan nasi ayam madu dekat Nasi Ayam Maharaja. Tapi sebelum tu kita nak memperkenalkan iaitu JK Shaki. Okey, silakan. Dekat famous dekat Nasi Ayam Maharaja ni, cara-caranya adalah pertama, tuangkan dahulu dekat ayam ya. Lepas tu, jangan nak kenakan. Okey, tuangkan sup. Makan jom. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, di mana nasi ayam ni boleh didapati? Dekat AU1 Keramat Permai, kat Kuala Lumpur. AU1 Keramat Permai, Kuala Lumpur. Restoran nama? Relax. Thank you.
menolong dan kita mengistimewa pada hari ini di mana di nasi ayam Maharaja Keramat. Okay. Jadi kepada anda semua yang berada dekat sekitar Keramat Permai, Wangsa Madura dekat nasi ayam Maharaja Keramat Permai, kerana dekat sistem kebijakan 5 menu yang sangat